ơi. Seri. Ini seri. Masih aja. Hanya tunggu ada benda yang mau macam itu ada. Mana itu? Nah, mana ni awak? Awak nak buat apa? Oh, oh. Bisa na? Bisa. Alu payah ya. Alu hospital. Nanti lagi. Parah, topun kunci na. Bandro, bandro, bandro. Bad boy. Nama dari apa apa na? हाँ तो तन्नी बच्चा फोड़ है।